Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Isra wal Mi'raj adalah salah satu daripada peristiwa luar biasa yang direkodkan dalam Quran. Cuma para ulama mereka berselisih pendapat bila ianya berlaku. Ada yang mengatakan ianya berlaku Sejurus selepas Nabi dilantik menjadi Nabi Ini pandangan Imam Al-Tabari Ada yang mengatakan ianya berlaku 5 tahun Lepas pelantikan Nabi sebagai Nabi Itu pendapat Imam Al-Qurtubi Banyaklah pendapatnya Tapi kata Al-Mam Sukuri ulama' menyatakan Ianya berlaku pada 27 rejah Tahun ke-10 kenabian Bukan saja tarikhnya ataupun harinya Bahkan ulama juga masih lagi memperselisihkan bulan apa ianya yang berlaku. Ada yang mengatakan bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, ada yang kata bulan Ramadan, Syawal dan macam-macam. Kata Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ada lebih 10 pendapat tentang bila ianya yang berlaku. Namun bagi kita masyarakat awam kita keluar daripada perselisihan ini tak timbul isu bila berlaku Sebab yang pastinya Allah merakamkan cerita ini dalam Quran Itu konfer Cerita Isra Itu Tuhan rakamkan dalam surah Al-Isra Ayat yang pertama Cerita Mi'raj Nabi naik dari Baitul Maqdis Sampai ke Hadratul Qudus Menghadap Allah Ta'ala Itu direkodkan dalam surah Al-Najmi Ayat 13 sampai 18 dan dari hadis-hadisnya 16 orang sahabat Nabi Yang meriwayatkan kisah ini secara mutawatir Anas An bin Malik, Abu Zar Malik bin Syahsyaan Ibn Abbas, Jabir, Abu Hurairah Ibn Mas'ud, Ali Umar Radiyallahu anhu ajma'in Maka kewujudan cerita Isra' wal Mi'raj No doubt about it Tak ada pertikaian Cuma perselisihan bila berlaku itu sajalah Dan juga ada perselisihan Bagaimana Nabi naik bagi kita aliran ahli sunnah wal jamaah Kita meyakini bahawa Nabi naik itu dengan roh dan juga jasad Dua-dua sekali Tiba-tiba ada main mana-mana ustaz Kasih tahu, kita tahu kita Nabi itu naik dengan roh saja Itu satu pendapat Dan itu pendapat dalam Muqtazilah Meraihkan pendapat Tapi bagi kita ahli sunnah wal jamaah Nabi naik dua-dua sekali Hadirin hadirat sekalian saya sebut di awal tadi Isra wal Mi'raj merupakan salah satu daripada cerita aneh dan luar biasa yang dipaparkan dalam Quran. Ini bermerti Isra wal Mi'raj bukanlah satu-satunya cerita aneh dalam Quran. Saya tidak mengatakan Quran ini buku cerita, tidak. Quran ini kitab panduan, dia bukan kisah-kisah cerita sahaja. Tetapi Quran juga banyak menakankan kisah dan cerita yang bukan sekadar cerita biasa tapi cerita yang luar biasa. Ada berapa banyak cerita luar biasa dalam Quran? Banyak, banyak. Sebagai contoh, ada satu kitab Fadha'il Khamsah min Sihah Sittah. Kitab ini dia ada mencatatkan satu dialog antara Sayyidina Ali dengan seorang Yahudi Asalnya Yahudi ini dia berjumpa dengan Umar Al-Sattah radhiyallahu anhu. Berjumpa dengan Umar, dia beritahu Yahudi ini dia macam ketua kampung Dia kata Umar, aku ada beberapa soalan. Kalau kau boleh jawab soalan ini, nescaya aku akan masuk Islam. Kalau aku masuk Islam, nanti satu kampung akan masuk Islam dengan aku. Maka kata Umar Al-Sattah, tanyalah apa nak tanya soalan maka Yahudi ini pun bertanyalah beberapa soalan dan dalam riwayat itu menceritakan selain daripada Umar Ali R.A.M. juga terlibat di dalam dialog tersebut apakah soalan yang ditanyakan oleh Yahudi ini baiklah Umar apakah kubur yang berjalan sekali dengan gunung ini ha, ditanya itu kepada Umar kalau tuan-tuan kita pun pening juga nak jawab apa kubur mubat, kubur bergerak kubur tapi bergerak. Maka jawab saya nak ani oh itu senang saja dalam Quran ada cerita itu. Orang banyak Yahudi ah dalam Quran ada ada. Dalam Quran ada menceritakan tentang kubur yang bergerak. Apakah kubur itu? Ikan yang telah menelan Nabi Yunus alaihissalam. Kita selalu dengar kisah ini Allah rakamkan dalam surah As-Saffat ayat 139 sampai 142 Id amalla ila fulkil mashhur fasama fakana minal mutahabbin faltaqamahu hutu wa huwa mulim Tuhan merekodkan cerita Nabi Yunus AS Ingatlah ketika dia lari ke sebuah kapal yang penuh syarat muatan Kemudian dia diundi lalu termasuk dalam orang yang kalah Lalu dia ditelan oleh ikan dalam keadaan tercela. Ulama' membahaskan ayatnya apa cerita sebenarnya Nabi Yunus alaihissalam ni bukan kita membawa dia tidak Mencerita dalam Quran bukan mempunyai dia tidak Nabi Yunus dia mengajar di satu tempat Kata setengah ulama' katanya dia mengajar di Irbil Ada kata di Mosul, Iraq hari ini Dia berdakwah di sana selama 30 tahun 30 tahun dia mengajar pengikut dia ada dua saja soal nama Rubil, soal nama Tanah dua saja pengikut bayangkan saya ingat kita dalam majlis ini lagi ramai pedumat Nabi Nuh dalam Quran ada dirakamkan kalau tuan-tuan berminat nak membaca cerita Nabi Yunus bukalah surah Yunus ayat 98 surah Al-Anbiya ayat 87 sampai 88 surah Al-Safat ayat 139 sampai 148 ini saya bagi homework saja lain tak sempat nak cerita semua Pelajaran untuk kita adalah Para asal pendakwah Hidup mereka ni tak boleh nak mengajuk sangat Nabi Yunus mengajuk dengan penduduk-penduduk dia Dia jatuh dalam laut telan di ikan Telan di ikan rumus Sebab itu penceramah kalau kuat mengajuk Bahaya esok jatuh sungai telan di ikan tapau, ikan patin Tak boleh, jangan main-main, jangan mengajuk Datang penceramah, berapa orang pun datang mengajar sekejap Peduli ikan Ramai pun kita ceramah Tak ramai pun kita ceramah Orang tak panggil pun kita pergi jugalah lah ceramah Pergi pasal malam Apa yang patut buat kerja agama Lagi dan lagi dan lagi dan lagi Sampai kita tak ada lagi Jangan mengajuk aja, mengajuk aja. Itu soalan pertama yang ini. Dia tanya lagi, Tuan, saya nak tanya soalan kedua. Apakah makhluk yang beri peringatan kepada bangsanya, tapi makhluk itu bukanlah manusia ataupun jin. Susah juga soalan ini. Dia itu penceramah, tapi dia itu bukan orang, bukan jin. Apakah katakan tuan-tuan? Dia jawab oleh saya Ali oh itu senang saja. Makhluk yang memberi seruan kepada kaumnya dalam keadaan dia itu sendiri bukan manusia ataupun jin adalah semua di zaman Nabi Musa alaihissalam, zaman Nabi Sulaiman alaihissalam. Dan itu juga direkodkan dalam Quran. Allah merakamkan dalam surah An-Naml ayat 18, "Hatta idza ataw ala wadin namlatun ya ayyuhan namlu khulu masakinakum." Ketika ratu semut berpesan kepada semut-semut yang lain, "Jangan keluar lagi sebab big boss tuanku nak lalu." Dia tak nampak kita ni kecil Nanti dia akan penyek kita Penyek Orang yang penyek kita semut penyek Jadi jangan keluar ramai-ramai masa ini Percakapan semut ini Menyeru kaumnya Direkod dalam Quran Nabi Sulaiman mendengar Dan dia berikan kenderaan dia ha, Sebab itu Nabi Sulaiman ni Kita yang kerja kerajaan Pangkat besar kena ambil pelajaran Nabi Sulaiman Dia punya kuasa tanpa batas tak ada batasan Nabi Sulaiman dia boleh pindahkan uh, istana Balkis pergi ke Jerusalem Baitul Maqdis Jerusalem daripada istana Balkis duduk di mana orang selalu kata di, di Sabah di Yaman ada kajian pernah dibuat istana Ratu Balkis duduk kat Jok Jakarta tanah jauh ke sana dan kajian ini komprehensif dibuat selama 35 tahun ada satu kiai buat kajian saya tak sempat nak cerita sangatlah pagi ini Ada yang minta saya tolong buat kajian Ustaz, boleh tolong sambung kajiannya Betul, sebab di sana kan ada satu Kecamatan Sleman Kecamatan tu nama Sleman Dia punya tempat nama Ratu Boko Ratu Boko tu kan Ratu Pakis. Ustaz, boleh tak tolong sambung kajian Kiai ni Boko dapat menempat Saya bukan tak nak tolong sambung Saya boleh tolong buat kajian Tapi tuan-tuan anggap -tuan, saya ada masa tu sakit balut Tak ada masa tak kena lah. musim-musim yang kita tak kena lah sakit kepala sebab sakit kepala hari-hari banyak macam masalah nak tahu lagi nak fikir Satu balki hasil berjauh ke buki tu baju hati hati tapi tak... Kalau yang cakap tu gajah, dia berhenti, munasabah. Mana gajah siapa nak melawat dia kalau nak berjalan Ya dia berjalan Tapi Nabi Sulaiman semua Eh kita daripada pagi sampai sekarang Berapa semua kita bijak Tak perasan Tapi Nabi Sulaiman nak tunjuk dia ada kesalingan Saling memahami, saling menyayangi, saling apa Kuasa dia mutlak tanpa batasan Dia boleh pindahkan istana bakir sekelip mata Dia pakai jin upgrade, dia punya kuria dia Bukan puas lagi, jin upgrade. Jabrik dalam Quran kata Wahai tuanku Patik boleh bawa istana itu Tuanku duduk tak sempat bangun Patik bawa ke depan Allah rekod dalam Quran Nabi Sulaiman ada 20,000 ribu ekor kuda Suku daripada boleh berubah Habis Bukhari Tapi Nabi Sulaiman tak pernah sombong Tiga baru kerik 54 Nak mampu jusasi Belakang luar biasa La idah ha'ilah Allah Kalau belakang naik ni Tak nak campur orang nak buat panggil sendiri kena kerani kerik 19 lah, naik lima kita saya tuan tu hmm. bunyi lembu ke hmm. bunyi baru mangku je si, belum kusuh hitam lagi belakang luar biasa tak tahulah kalau dia jadi kaki orang macam ni macam mana sombong ni ha, kena banyak pelajaran Nabi Sulaiman Nabi Sulaiman tengah motokit entourage so boleh berhenti kita duduk di titik lagi kita faham macam mana konvoy motoket entourage rombongan tuanku macam mana kita kalau escort ada SOP kita pakai SD uh, SDGO 2003 uh, special task, General order mana kalau kereta depan ada lead rider di kanan prestige dekat kereta tuanku belakang ada backup hujung ada sini kita ada kita punya protokol-protokol ni dan biasa protokol kalau sekali jalan wiii tonton, tonton, tonton takkan berhenti ni takkan berhenti ni sampai ke destinasi wiii wot, wot, wot sampai, sampai Nabi Sulaiman pun kaya tapi dia punya kesalingan semua mengadu. dia harapkan rebah berhenti sekarang dalam kabut radar ni oh wot, -oh wot, -oh. wot nampak berik? orang kutip nampak? berlalu Kena berganti menunjuk Semua belakang Allah oh, kata semua dia, dia. Nak menunjukkan dia ni Boleh mendengar cakap orang paling kecil sekali Kita pangkat besar takkan kerani Tak boleh dengar cakap dia sekejap Apa dia nak tanya Apa nak Eh banyak kita lah Isyak kita ni kan Nampak jangan sombong dengan jawatan. Nabi Sulaiman jauh lebih besar pangkat daripada kita. Sebelum ini sifat sombong pun tak ada Tak ada sikit pun tak ada Yang kedua Yang ketiga Yahudi itu tanya kepada Nabi Dan kepada Zainal Ali Wahai Ali Apakah lima makhluk Yang tidak lahir daripada mak ni Ali senyum saya Lima-lima makhluk tu semua dalam Quran Yahudi lagi pelik Eh Quran ni semua cerita ada tadi. Dia kata <tul> Abu kali makhluk yang tidak lahir daripada mak ni. kata pertama sekali. Kalau tuan-tuan perempuan ingat yang tahu dah jawapannya. Makhluk pertama yang tidak lahir daripada maknya adalah Nabi Adam AS. Adam tak ada mak. Adam dilahirkan begitu saja. Banyak ayat Quran menceritakan proses kejadian Nabi Adam. Surah Al-Baqarah ayat 30 sampai 38. Surah Al-A'raf ayat 11 sampai 25. Surah Yusuf ayat 28 sampai 29. Dan beberapa surah yang lain. Satu Yang kedua kata Sayyidina Ali Makhluk yang tidak lahir daripada maknya adalah Pasangan kepada Nabi Adam iaitu Siti Hawa Alhamdulillah Siti Hawa walaupun tidak disebutkan secara langsung Proses penciptaannya dalam Quran Tetapi secara eksplisif Ada disebutkan proses kejadiannya dalam surah Al-Nisa ayat pertama Dan surah Al-A'raf ayat 189 Ayat 189 Ditunjang pula dengan beberapa hadis-hadis Nabi yang menyebutkan tentang kewujudan Siti Hawa. Bagi contoh Nabi mengatakan istausu bin nisa'i khaira fa innal mar'ata khudik min Nabi kata wahai suami-suami nasihatlah yang elok pada isteri kamu sebab mereka oh. ini diciptakan dari tulang rusuk kata Nabi Artinya Nabi pesan pada suami-suami isteri kita kita kena nasihatkan jangan semua perbuatannya kita biarkan jangan ada yang belum nasihat, kita nasihatkan Contoh dia kuat sangat membeli Kita tak ada masalah membeli Ini setiap malam dia gosok Membeli puyuk penuh sangat dah Nasihatkan Yang Ya sudah lah beli puyuk punya Boleh lagi pun mencari kredit Hari-hari datang rumah Tapi dia sirap lah hari-hari Sudah membeli Kena nasihat Tapi nasihat elok-elok Istausuh bin Lisa Khairah Cakap elok-elok je Jangan main macam ceramah Nak mantai ke sisi Tak boleh Ya, bagus ini puyuk ini, ini masak. Elok-elok pandang-pandang tuan-tuan. Sebab mereka ini diciptakan dari tulang rusuk kata nanti Artinya kalau tulang rusuk tidak kamu tak akan tahan keserta. Kalau kamu bergerak, dia akan patah. Tapi kalau kamu tak betulkan langsung, sentiasalah dia mengkuk. Itu panjang kerana tidak diluruskan. Sebab itu perlu ditegur. Benda-benda apa juga mesti ditegur. Saya tidak ulas yang itu Yang penting Nabi mengumpamakan Mereka ini Kulikat min tila'i Diciptakan dari tulang-tulang musuh Baik itu ada beberapa kisah Yang menceritakan Nabi Adam AS Umurnya masa Hawa diciptakan Umurnya masa itu 130 tahun Maknanya Nabi Adam ni selama 130 tahun Membujang Sampai satu peringkat dia kuat duduk dalam surga Ke hulu, ke hilir, hulu, ke hilir Rupa manusia ni Dia duduk seorang boring. Nak kena ada teman Pada surga ni mak yang Nabi Adam tak dapat Nak main game ke, nak main sukan Semua ada, tak ada masalah Tapi boring kan, kori dan kalau main sukan ke pintu dengan malaikat susah main tak ada kawan nak sembang cerita perasaan tak ada jadi bila masuk umur 130 Dia terasa nak satu, satu orang teman Jadi nanti ada dia ceritakan Satu hari dia boleh-boleh atas kata dia Boleh kiri, boleh ke kanan Boleh kiri, pusing kanan Dia pusing ke kiri Dia tengok ada makhluk yang sebelah dia Eh, sama pula ni Dia pun cek Eh, spek tak ikut standard JKR Dia lain pula cipta Design ke lain lah Saya lain pula design ni Allah boleh tahu untuk pasangan dia ha, nah, diceritakan ceritakan begitu Maka Nabi Adam pun tinggal dengan Siti Hawa Dan Nabi Adam ni umurnya mencapai 930 tahun Ini diceritakan begitu lagi. Tapi yang mustahak Siti Hawa tak ada umur ayah Siti Hawa tak ada umur ayah Baik itu Dalam dunia adalah Adam dan Hawa apa sebab? kerana kedua-duanya tidak memiliki ibu mertua kata orang putih lah, betul tak ada ibu mertua <tik> orang kita sedang kandung ibu mertua siang malam yang ketiga kata Sayyidina Ali makhluk yang tidak lahir daripada maknya adalah unta putih di zaman Nabi Saleh bagi kita yang selalu mendengar ceramah agama Nabi Saleh ini dihantar kepada kaum Samud Kaum ni Allah uji dia kena jaga seekor unta betina. Unta itu unta datang dari surga warna putih. Dia keluar dari celah-celah batu. cerita kalau dengar macam cerita legenda asli tapi itu cerita sebenar. Jadi unta itu keluar. Cerita itu tentang pencukuran sajalah. Dalam Quran ada 72 ya dalam Quran cerita tentang Nabi Nabi Saleh dalam 11 surah. Tuan-tuan surah Al-A'raf ayat 73 sampai 79, surah Hud ayat 61 sampai 68 dan juga dalam surah Al-Qamar ayat 23, 23 sampai 32. Bila didapat unta ni, dia pesan pada kaum Samud jangan usik, bagi dia makan. Jadi kaum Samud jaga pengkawan. Lama-lama tak tahan disiplin buat kelui. Tuhan murka turunkan bala untuk kaum Nabi Saleh, kaum Samud ceritanya ada dalam Quran dan unta itu tidak ada mak bapak dia lahir, ping, begitu saja unta putih itu yang ketiga yang keempat, kata Sayyidina Ali makhluk yang tidak lahir daripada maknya adalah ini cerita paling popular iaitu ular orang bagi ular kan? Ular. ular yang lahir daripada tongkat Nabi Musa ini yang paling pilih masjidnya Nabi Musa kan dia diberi satu mukjizat, dia ada tongkat Kenapa Nabi Musa mukjizatnya tongkat? Sebab Nabi Musa tak pandai ceramah. Nabi Musa dia ada masalah lidahnya ada problem. Dia pernah gigit bara masa kecil kan zaman Firaun. Jadi dia dia tak boleh nak mengungkapkan ayat dengan elok. Baik itu terkenal doanya Rabbi Shrahli Sadri wa Yassirli Amri wa Ahlul Uqdatan min Lisani. Eh Tuhan kalau longgarkan ikatan lidahku, dia lidahnya keras sikit. Jadi disebabkan dia tak boleh ceramah, tapi dia kena berdakwah. Jadi dia minta Tuhan bagi dia satu kekuatan supaya boleh menyampaikan dakwah. Dia berdakwah pakai tongkat saja. Tongkat kan. saja. Bayangkanlah dengan tongkat Nabi Musa boleh berdakwah sampai Islam dan Firaun. Bayangkanlah tuan-tuan kalau Nabi Musa ada telefon, apa dia boleh buat? Ada laptop, ada iPad, ada iPhone macam tuan-tuan. Saya ingat lebih dulu Firaun dia boleh Maknanya sangku sini kata, saya tak berdakwah. Oh, kenapa? Saya tak pandai ceramah. Jangan. Tuan-tuan, puan-puan ada tongkat itu. Handphone tuan-tuan, puan-puan. Itulah tongkat kita untuk menyampaikan dakwah. Oh, oh. Sebarkanlah. Orang-orang Islam, siang malam, pagi petang. Tembok, saudara-saudara kita. Sebarkan kepada bayang. Cinta kasih kepada semua manusia. Sebarkan, sebarkan, sebarkan. Itulah tongkat kita sekarang. Jadi balik kepada Nabi Musa. Tongkat ini magic, mujizat. Dia boleh belah laut pakai tongkat. Dia boleh campakkan wa'an alti asaka. Dia campak tongkat dia, tongkat dia jadi ular. Kalau dalam surah Al-Qasas ayat 31, ada diceritakan Nabi Musa ini. Ketika mula-mula dia dapat mujizat tu dia tak tahu tongkat dia boleh jadi ular. Dia tengok tukang sihir Firaun um campak tali jadi tongkat. Eh, jadi, jadi tongkat. Campak tali jadi ular. Dia panik Tangan ni jadi ular ni Geli kita tengok Namun saya panik Tuhan kata Wan Al-Qiyasa Campakkan tongkat Bila tongkat dia campak, Dia jadi ular Bukan sekadar ular biasa Nala konda punya ular Makan blok ular lain Ini cerita dalam Quran Sejak pada tu dia tahu tongkat tu boleh berubah macam-macam Jadi itulah tak ada muah Dia lahir ping gitu saja Ini juga cerita popular Kambing diri-diri Yang disembelih oleh Nabi Ibrahim AS Dalam peristiwa penyembelihan Nabi Ismail AS Yang ini Allah rekodkan dalam surah Sobat Ayat selanjutnya paling banyak mendapat sorotan Hanya ada 186 ayat 25 surah Yang menceritakan tentang nabi ibrahim and the family. Sebab itu kalau tuan-tuan nak belajar tentang bagaimana nak membentuk keluarga bahagia, bacalah cerita nabi ibrahim. Tamu nabi ibrahim ni poligami. Kalau ada tuan-tuan di -tuan sini yang poligami tapi siang malam perantakan, baca cerita nabi ibrahim. Dia perantakan juga Sarah Hajar tambah si ketiga kantorah macam-macam perjanjian -macam. dimiliki. Dia ada anak-anaknya semua jadi orang soleh. Anak-anak keturunannya semua jadi Nabi Nabi Ibrahim Dia ada dua orang anak Seorang Ismail, seorang Ishak Dua-dua anaknya jadi Nabi Itu teror tak teror Nabi Ibrahim Dan daripada Nabi Ishak Ishak ni dapat Satu orang anak Namanya Yaakob Yaakob pun Nabi juga Yaakob ni pula ada dua orang seorang anak Salah seorangnya Yusuf Nabi juga, mana Nabi Ibrahim Sampai cincin dia semua keturunan Nabi Begitu juga Nabi-Nabi dari keturunan Ibrahim Dari jalur Ishak yang lain Bagi contoh Syuhim, Ayub, Syukifli, Musa, Harun, Daud, Sulaiman, Ilyas, Nasa, Yunus, Zakra, Yahya, Isa, Alim, Surah, Al-Qasar Semua daripada keturunan Ishak Dan daripada keturunan Nabi Ismail Melahirkan seorang lagi Nabi yang mulia Iaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bantu Nabi Ibrahim Kita belajar cerita dia Untuk mengambil pelajaran sebablah kita dalam tahiyat Sunat hukumnya selawat kepada Nabi Ibrahim Sebab dia kita punya Ikon kita dalam membentuk keluarga Nabi pun respect kepada Nabi Ibrahim Kenapa Nabi respect? Tuhan uji dia macam-macam Nabi Ibrahim Dia diperintah oleh Allah Untuk berkhatan Tuan-tuan tahu Nabi kita Nabi Ibrahim berkhatan Umurnya masih tu 80 tahun Tapi dia never say you no know. Tak ada yang dia tuan main lain-lain Bersunat Alamak Buat surat rayuan Pengecualian Ampun wahai Tuhan Saya umur 80 Bolehlah pengecualian Warga emas Senior citizen Boleh No They never say no Dan kalau aku umur 80 Bersunat Pakai aku Nabi dalam hadis Bukhari sebut Wasta bil Bilkotu min. Dia kerat pakai kapok kalah. Lepas itu kita dengar cerita dia semelih anak Itu dah pergi Itu tak apa lagi Semelih hak dia tu lagi pergi Semelih hak dia tu nak pakai kapok tu Lagi pergi Zaman dia tak ada apa tak ada apa. Tapi sebab dia ni Never say no, hey, play, Sembilia, Never no. Lagi, buka, Eh kaya semelih anak Beres bos Semelih Never say no Nabi tu kaya ni kan Buat itu yang Nabi respect sangat dengan dia Selawatlah pada dia dalam sembahyang Kita pun kalau nak belajar haiku Bukalah cerita Nabi Ibrahim Jadi balik kepada cerita Sayyidina Ali Sena Ali kata Wahai Pakcik Yahudi Saya dah jawablah soalan awak Apa lagi yang nak awak sekarang? Yahudi ni macam tak puas ni Takkan semua awak jawab betul Macam ni lah Boleh saya tanya satu lagi soalan Nak tanya soalan apa? Begini Tolong ceritakan kepada saya Kisah 6 orang pemuda tidur di dalam gua selama 309 tahun. Tidak kapan saya Saya Ali bila dengar soalan tu dia gelak ah ha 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 dia gelak saja. Dia kata Encik Yahudi, kalau soalan 6 pemuda tidur dalam gua ni tak payah tanya saya lah. Saya hantar budak kafar jawab. Hantar budak madrasah sekolah agama ya tak. Tak payah tanya lepas saya lah. Semua orang tahu Saya boleh cerita dalam Quran Ada surah nama Al-Kahfi Ceritanya begini Turunnya bila saya tahu Nabi masuk tengah baring ke menerak ke diri ke duduk Saya tahu surah itu turun masa bila Saya duduk dengan dia Kata yang Eh Ali aku tak nak tahu version yang Quran Kalau betul Muhammad Nabi sebenar Mesti dia tahu version yang asal Cerita daripada sumber yang asal tu Aku nak tahu detail daripada engkau tentang lokasinya di mana, istananya besar mana, diamnya ada berapa. Dia dalam Quran tidak diceritakan secara detail. Quran tidak Alamuhum illa qalil Katakanlah right, Muhammad Tuhanmu tidak mendetailkan berapa jumlah pemuda itu kecuali diberi ilmu kepada beberapa orang yang terpilih sahaja kata Allah itu dalam surah ayat 22 surah al Tapi Yahudi ni sekarang dia tahu Quran tak details. Dia nak tahu yang detail. Dia kata by right nabi ni kalau dia yang betul prophet yang sebenar mesti dia tahu. Jadi Ali kata beginilah. Cerita awak yang menanyakan ni agak panjang. Jadi itu mengambil masa untuk saya menerangkan Saya duduk minta Tuhan mahu buat air kopi patut. Ini panjang perbahasannya Jadi cerita Zainal Ali itu direkodkan dalam uh, Kitab Kisah Surah Ambiak Kisah Surah 566 Ketika menafsirkan ayat yang ke-10 Surah al kahfi Jadi Yahudi ini tanya Wahai Ali, cerita ini terjadi di mana? Kata Sayyidina Ali Kisah ini terjadi Apa kasihku Muhammad pernah bercerita? Kisah yang terjadi di kota Ephesus. Ephesus ini sekarang dikatakan terletak di Turki. Yang mana di sana dulu di bawah kuasa